Indonesia dijangka menghantar 5,000 hingga 10,000 pekerja ke negara ini bulan depan. Berikutan itu satu jawatankuasa khas bagi memantau kebajikan pekerja asing dari Indonesia bakal ditubuhkan dalam tempoh terdekat. Menteri Sumber Manusia Datuk Sri M. Saravanan menyatakan langkah berkenaan merupakan antara perkara yang dipersetujui hasil pertemuan bersama rakan sejawatnya Ida Fauzia di Indonesia. Penubuhan jawatankuasa khas itu juga sebagai komitmen Malaysia terhadap kebajikan pekerja Indonesia di negara ini. Kalau sebelum ni, kita hanya melawat domestik, pekerja domestik rumah ke rumah apabila ada aduan. Tetapi saya setelah berbincang dengan Ibu Ida semalam, saya telah mengarahkan Ketua Pengarah JTKSM supaya mengadakan random check di rumah ke rumah walaupun tak ada sebarang aduan. Yang kedua, sebelum pekerja asing khususnya domestik ini masuk ke dalam negara kita, mereka akan dibekalkan dengan aplikasi Working for Workers. Pusingan akhir mesyuarat jawatankuasa teknikal Malaysia-Indonesia mengenai Memorandum Persefahaman Pengambilan dan Penempatan Perkhidmat Domestik Indonesia MOU PDI akan diadakan pada 14 Disember di Jakarta, Indonesia. Beliau menyatakannya selepas merasmikan pelancaran Kuartus Pekerja Berpusat Bersepadu ICLQ pertama di Malaysia di kawasan Perindustrian Pasir Gudang, Johor Bahru.